Baik. Maka ini pula bagi mereka yang lorong dirinya daripada Allah Ta'ala. Kemudian tiada meninggal Allah Ta'ala akan mereka itu dalam demikian hingga mengambil ia akan mereka itu kepada hakikat maklumnya. Dan terkadang-kadang memperhiasi ia itu akan mereka itu dengan pakaian nikmat dan memperdaya ia akan mereka itu dalam beberapa nikmat dunia seperti banyak harta dan isteri dan hamba sahaya dan sihat badan dan banyak orang yang mengikut ia daripada murid dan askar dan kasih orang kampung dan mulia daripada segala makhluk yang dan masyhur kepada segala negeri. Maka terpedaya mereka itu dengan sebab baik keelokan dan baik kehidupan mereka itu. Ni ada antara pulaknya ya. Apa kita baca yang minggu lepas, yang kita baca, kadang Allah Ta'ala memperhiasi musuh-musuhnya dengan pakaian walinya. Allah, sampai dia rasa dia ni baik. Apa yang ada pada orang saleh dia ada. Cara pakaian dah tentu. Pergaulan sama. Boleh petah cakap sama, tapi sebetulnya dia musuh Allah. Kenapa bikinnya tak kerana Allah? Na'udzubillah min zalik. Tidak membesarkan Allah, membesarkan diri sendiri. Na'udzubillah min zalik. Tidak bawa orang kepada Allah, bawa orang kepada diri sendiri. Na'udzubillah min zalik. Orang ini dihaskan. Tak ada orang tak bilang dia kiai, tak ada orang tak bilang dia ustaz, tak ada orang tak bilang dia alim. Semuanya begitu. Tapi Allah Ta'ala pakaikan perhiasan orang-orang saleh pada diri dia, tapi semua palsu belaka. Na'udzubillah. Yang ada pulaknya ditipu Allah Ta'ala dengan dikasihkan sejahtera makmur di dunia. Sehingga dia kalau mati dia rasa aku dalam dunia dapat begini. Ini tanda kemurahan Allah Ta'ala yang didahulukan. Agaknya lepas mati besar lagi istana aku agaknya ya. Oh, kalau kat dunia aku dah gini. Ni semua ni bakal mendoakan aku ni lepas aku mati ni semua ni. Allah, dia rasa yang dia ada ni boleh manfaat beri laku kat yaumil akhir nanti ya. Nah, kita biasa apa dalam khutbah dulu tak berapa tahun dulu lah ya. Kita sebut tentang hati-hati dengan tipu daya dunia. Apabila kita mati tu sedikit pun kemewahan kita, kehebatan kita, hatta dalam bidang agama sekalipun ya. Kita dapat jadi ustaz, dapat jadi syarah ni pun sedikit tak menunjukkan bahawasanya kau akan dapat syurga, kau akan dapat hampir dengan Rasulullah, kau confirm akan husnul khatimah pun tidak ya. Ini kan pula perkara dunia ya. Ini kan pula perkara dunia ya. Hati-hati terhadap pedaya dunia. Jangan sampai kita sangka itu adalah nikmat, tetapi rupanya itu dia memberatkan kita begitu gini. Apabila luput itu semua, hanya tunggu akan apa kira bicaranya kalau tidak azab sekalipun. Kalau ada orang tampil, ustaz, dia orang sugih lah ya. Apa tadi anak dengar nanti cakap begitu. Jadi apa yang anak ada ni kiranya bahaya untuk diri anak. Kena bilang takuti mungkin bahaya. Tak ke ini kita anak boleh anggap ni sebagai satu kemurahan Allah Ta'ala, nikmat Allah Ta'ala yang anak boleh harapkan nikmat yang lagi besar tu, tanda Allah. Itu sedikit pun bukan tanda. Itu sedikit pun bukan tanda. Perkara agama diberi Allah Ta'ala pun belum tentu lagi ya. Nabi-Nabi dah dapat nabi-nabi pun takut kalau dilucut. Walau tak ada satu pun dilucut. Tapi mereka takut dilucut. Ini kan pula perkara dunia ya. Oh, anak ingat yang anak ada ni, anak sedap hati. Nanti anak dah mati, dunia je dah begini. Anak tahu akhirat lagi besar. Dunia dah besar. Untungnya aku dapat dunia besar gini. Maknanya akhirat lagi besar. Dia sangka begitu. Ada orang sangka begitu tau. Dia sangka dia dapat dunia tu satu benda yang baik. Satu benda yang elok. Anak banyak. Pengikut banyak. Penyokong banyak. Semuanya pembantunya banyak. Semuanya banyak. Dan dia rasa dia dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Dia rasa dia dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Kalau dunia saya dah mulia gini, apatah lagi akhirat. Apatah lagi yang muliakan dia orang-orang ahli Allah pun. Orang-orang alim pun muliakan dia. Tak dia rasa dia tu sangat mulia. Orang lain lain kategori. Aku lain kategori. Kau sampai dah orang alim muliakan aku. Alamak, orang gini ya. Susah. Dia ditipu oleh Allah Ta'ala. Padahal karam mereka itu dalam nikmat dunia. Padahal menyangka mereka itu akan bahawasanya diri itu lengkap tiap-tiap suatu nikmat. Lengkap. Siapa bilang aku tak ada itu? Yang orang susah itu, susah ini. Aku ada. Harta ada. Orang bilang dari Johor ke Kuala Daik hendak menuju ke tengah Medan. Sudahlah masyhur, nama pun baik, bertambah pula bertuah badan. Oh, dia sangka dia begitu ya. Allah, tak banyak orang dapat macam aku tau. Banyak orang ngeri nak dapat macam kau sebetulnya. Orang saleh ya. Orang saleh takut begitu ya. Bimbang ya.
Ini untuk siapa ya? Untuk kita jaga diri kita tau. Kalau orang kita jangan bilang, ni istidraj ni dia dapat ni, ini bukan ni betul ni. Kalau orang kita jangan cakap ya. Orang mudah-mudahan kita harapkan nikmat tu nikmat yang kekal. Kita harap dia dapat kendali nikmat dengan baik. Orang dapat apa, kaya, orang banyak pengikutnya, banyak apa semua, kita doakan mudah-mudahan dah jadi kebaikan bagi dia, manfaat bagi dia, bagi umat dunia dan akhirat, zahir dan batin. Kita doakan saja dan kita syukurkan saja. Ini untuk diri kita ya. Ini untuk diri kita. Kita takut dan waspada ya. Jangan kita sangka kita dah dalam sejahtera kalau kita dapat banyak dunia ya. Untuk semua diri kita, itu yang wajib kita ingat, itu yang wajib kita waspada. Amal orang itu urusan dia. Kalau dia jahat sekalipun, kita doakan dia jadi baik. Bukan urusan kita ya. Baik. Maka ini bagi mereka itu istidraj daripada Allah Ta'ala. Padahal tiada meninggal ia akan mereka itu pada demikian. Tetapi mengembali ia akan mereka itu kepada hakikat maklumnya. Allah. Iaitu istidraj. Istidraj ini apalah? Istidraj ialah kebalikan ialah nikmat palsu. Nang cakap nikmat palsu. Nikmat apa pula? Nikmat ialah berserta dengan rahmat Allah, berserta dengan redha Allah. Nikmat diberi kepada orang-orang yang dikasihi oleh Allah, dan yang nama nikmat akan berterusan menjangkau kepada sampai ke akhirat. Itu namanya nikmat. Ya. Dapat satu batang jarum peniti pun itu nikmat. Bagi orang yang baik, dia akan pakai untuk yang baik, pahalanya dapat bawa sampai akhirat, hisap penggunaan jarum peniti itu. Oh, dia dapat sampai ke yaumil akhir. Walau satu jarum peniti sekalipun. Itu namanya nikmat. Istidraj ialah nikmat. Walau kecil, walau besar, walau bentuk agama sekalipun, diberi kepada orang yang non-deserving, orang yang tak layak. Kenapa? Derhaka. Kenapa tidak ikhlas? Kenapa? Dan Allah Ta'ala tahu. Semua dari Allah ya. Pokoknya Allah Ta'ala tahu kitanya. Setiap apa dalam diri kita, di balik batin kita pun Allah Ta'ala tahu ya. Maka bagi orang yang tidak layak mendapat. Tapi kenapa Allah Ta'ala beri? Untuk nipu dia. Kenapa Allah nipu dia? Pasal dia nipu Allah. Dia menampilkan seolah-olah dia orang yang taat pada Allah Ta'ala, tapi dia derhaka pada Allah. Dia orang yang cinta Allah, tapi sebetulnya dia orang yang cinta diri dia sendiri. Allah, na'udzubillah min zalik ya. Dan beserta murka Allah, dan tak kekal, akan direntap oleh Allah Ta'ala, yang akan disusuli oleh murka Allah, dan dia akan direntap oleh Allah. Itu namanya istidraj. Itu namanya istidraj ya. Paling-paling tidak ketika dia mati, luput bendanya semua, yaumil akhir dapat hisabnya, dapat soalnya, dapat tanyanya, dapat seksanya, tak dapat manfaatnya. Kadang-kadang dekat dunia juga dah luput bendanya. Kat dunia juga masih sihat-sihat lagi, dah luput lagi bendanya. Itu nama istidraj. Kalau kita tak nak istidraj, apa nikmat yang kita dapat, beli bimbang ya Allah, aku berlindung ya Allah, janganlah sekiranya aku dapat istidraj daripada-Mu ya Allah. Janganlah istidraj ya Allah, mudah-mudahan nikmat daripada-Mu ya Allah. Aku tahu aku tak layak ya Allah, aku minta ampun ya Allah. Kalau kita romongsokan yang begitu, insya-Allah tak jadi istidraj, bahkan jadi nikmat. Akan jadi nikmat. Macam mana nak boleh ingat gitu? Kena senantiasa ingat, aku salah, aku jahat, aku hina, aku tak layak. Maka kalau senantiasa kita ingat diri kita begitu, apa diberi oleh Allah Ta'ala, kita rasa yang dapat nikmat ni orang yang tak layak, orang tak, itu insya-Allah tak akan jadi istidraj ya. Tak akan jadi istidraj. Berlindung daripada istidraj tak jadi istidraj. Tak sedar itu istidraj, itu istidraj. Itu senangnya takut dia. Dan disebutkan sini, padahal tiada meninggal ia akan mereka itu pada demikian. Ya Allah Ta'ala tak kekalkan mereka, tidak tinggalkan mereka itu kekal dalam nikmat itu ya. Tidak mengekalkan mereka dalam, tidak tinggalkan mereka dalam nikmat itu secara kekal abadi ya. Tetapi mengambil ia akan mereka itu kepada hakikat maklumnya. Masya Allah. Bahkan ya, dalam kitab-kitab lamanya apabila sebut tetapi maknanya bahkan ya, bahkan Allah mengembalikan ia itu kepada hakikat maklumnya. Maklumnya apa? Apa yang tak mengetahui tentang dia? Murka. Apa yang hakikat untuk diri dia? Hina. Apa yang hakikat untuk diri dia? Tak layak. Allah akan kembalikan dia pada status dia yang sebenarnya. Apabila sudah tamat tempoh. Kadang-kadang dari dunia pun sudah, kadang-kadang sampai di akhirat, nanti baru dia putus nyawa saja, dia celik di alam barzah saja, hina rupanya aku, tak mulia langsung aku. Kadang-kadang di dunia juga dah gitu. Semalam orang sanjung dia, satu dunia sanjung dia, besok satu dunia kutuk dia. Na'udzubillah, pun boleh juga dari dunia pun sudah boleh
dapat juga. Kalau dapat dunia tu bagus, dia boleh insaf. Dapat dunia tu dia boleh sempat insaf. Kalau dia mau insaf, kalau dia tak mau insaf, dia struggle nak dapat balik apa yang dia pernah biasa dapat. Yang orang gitu, dia rentak balik oleh Allah Ta'ala, mengembalikan ia akan mereka itu kepada hakikat maklumnya. Apabila Allah Ta'ala kembalikan dia kepada kiranya sekarang dah tak ada apa benda, dia akan struggle, dia akan berperdaya hendak kembali pada status dia yang dahulu tu. Sayugianya orang yang dah gini, kalau kita bilang lah, sayugianya kalau kau dah jatuh, janganlah kau nak bangkit balik. Kau pandai-pandai hidup di bawah dia sudahlah. Dulu kau di tingkatan atas, tiba-tiba kau jatuh. Jangan seboleh-boleh kau nak cari tangga, kau nak panjat, kau nak cari tali, kau nak gayut, nak apa semua. Janganlah. Sayugianya dah di bawah, di kolong lah. Asalkan boleh hidup, asalkan boleh sejahtera, asalkan hakikat maklummu itu mendapat redha Allah Ta'ala. Sayuginya jangan kau rebut balik, jangan kau struggle balik. Dan kau untung Allah Ta'ala rentak balik ketika kau di dunia. Jadi untuk kau dapat gunakan peluang itu untuk insaf pada Allah Ta'ala. Jangan kau seberapa daya nak balik kau punya kedudukan yang dahulu, nak capai balik. Sayang. Na'udzubillah. Yang ada orang sampai mati, lepas mati baru dia tahu begitu. Kau kiranya beruntung. Maka kau jangan seboleh-boleh nakkan balik apa yang kau pernah dapat dahulu. Allah Ta'ala apabila letakkan kau, kembalikan kau pada hakikat maklumnya, kau patut, kau kena sedar diri. Kau kena sedar diri. Gunakan peluang, orang bilang second chance ini dengan sebaiknya. Bukan nakkan old chance balik semula. Yang dahulu tu nakkan balik semula. Tak bagus. Ya. Dan dikejutkan Allah Ta'ala ibarat orang dah tidur. Dikejutkan. Bangun kok seboleh-boleh nak tidur balik. Kan tak bagus. Yang bangun sudah terus. Bangun sudah terus. Baik. Bermula, hati orang yang mukmin itu senantiasa duka cita ia kerana takut akan istidraj, dan tiada hilanglah takutnya hinggalah ia akan titi atas belakang neraka Jahannam dan melihat ia akan sucinya ke dalam surga. Tak hilang dia punya takutnya sampai masuk syurga betul-betul. Sampai atas titi pun dia takut jatuh. Atas titi Siratul Mustaqim pun takut jatuh. Takut yang dia dapat ni istidraj ya. Ada di antara orang-orang ya, masuk neraka tak jatuh dari sirat tau. Kebanyakan ketika sirat jatuhkan, dia tak jatuh tau. Loh, kau tak jatuh ya? Oh, agaknya betul lah ni. Boleh laku juga. Dia ditipu Allah sampai peringkat gitu tau. Sampai dia selamat sembarang satu mustaqim, dia akan tinggal nak masuk menuju syurga je. Macam Kak Adu ni lah. Dia buat macam baik, dia buat macam bagus. Sampai dia rasa tinggal nak dapat nikmat aja. Betul-betul dia punya tipu sampai betul-betul last moment tu. Sampai nak minum masuk syurga, nak minum haud Nabi, dilarang. Sebab tak minum itu kecuali masuk syurga punya orang. Ya, selagi belum minum air itu, belum tu dah 9 syarat pun belum tentu ya. Ketika itu dia dipedaya, tak boleh minum. Kenapa? Kau bukan ahli syurga. Pasal aman kau ini ghostan balik semula, baru dibuang sekarang. Na'udzubillah. Ketika itu dia letakkan pada hakikat maklumnya, itu ahli neraka. Jadi orang saleh, orang mukmin tu takut hatinya. Dapat nikmat pun takut, dapat apa-apa yang bagus pun tak terasa, akulah itu. Memang aku layak, memang aku patut, memang aku dapat. Siapa lagi kalau bukan aku? Allah. Siapa lagi kalau bukan aku? Memang Allah Ta'ala tu pemurah. Allah bantu aku, Allah mudahkan aku. Rasa ayam aja. Tak rasa dirinya tu macam tak layak je, tak rasa dirinya berdosa saja. Kurang baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kurang baca rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kurang. Dia selalu pandang diri dia macam layak. Yang dia dapat ini benda yang bagus, yang untuk dia saja. Allah, takut dia orang begini. Ni adalah sudut ni namanya habwah. Nabi biasa habwah. Kadang-kadang pakai syal. Ini kau tak ada syal, diikat saja. Ikatkan gitu. Biar apa? Lagi khususnya kalau orang dah umur-umur macam kita, sendinya banyak tak kuat, banyak tak betul. Kalau gini jadi macam ada sandar, macam ada, bukan kan orang sakit kaki gini kan. Jadi ini sebagai sandaran lah. Sandaran. Cuma kalau orang tua-tua dalam majlis nak pakai boleh. Kalau orang muda-muda tidak sayugia pakai depan dalam majlis ilmu. Kalau pergi depan guru, itu kurangnya, adabnya kurang. Macam nak berehat-rehat. Kau tak sakit pinggang tak usah. Yang tu memang keperluan. Yang tu jangan cakap yang ini. Nak duduk kursi pun boleh.
nak apa, nak sambil selonjor pun boleh, sambil baring pun boleh. Yang uzur ya. Jadi kalau pakai ini enak, penak duduk tuan-tuan sekalian. Penak ya. Kalau dulu-dulunya lah kita pakai kain serban kita yang 3 segi, itu juga disimpul, itu juga. Tapi gini dah orang sekarang bikin dah siap ready made pulanya. Sekarang gini lagi kepenak lagi. Namanya habwah. Di antara pakaian yang Rasulullah biasa pakai habwah ya. Sampai dah nampak sucinya ke dalam syurga, barulah maknanya dia betul ya. Barulah maknanya dia betul ya. Itu pun takut juga dalam syurga ya. Takut dalam syurga ya. Jadi kalau dia masih sebelum itu masih takut, atas sirat pun dia takut, dah clear sirat pun takut. Ini kok belum apa-apa dari dunia dah rasa dia di ahli jannah. Nak ya Allah berlindung, ya Allah berlindung. Dah masih dalam dunia masih suka maksiat kok dah rasa dia wali. Astaghfirullahalazim. Masih jahat gitu kok rasa dia dapat nikmat. Kalau yang patut nikmat tu orang yang baik-baik orang yang masih kayak kita kok dapat itu, dapat ini, dan kita rasa itu nikmat. Kok kita rasa kita layak. Kiai pun tak dapat macam kita, orang alim pun tak dapat macam kita. Kok yang macam kita dapat, kita rasa ini memang patutnya bagiku. Tak sedar diri betul kita ya. Na'udzubillah. Hai anak Adam, ketahui olehmu bahawasanya Allah Ta'ala menyembunyikan dia akan beberapa perkara dalam beberapa perkara. Baik ya. Ya, Allah Ta'ala menyembunyikan beberapa perkara dalam beberapa perkara ya. Nak kena tahu ya. Allah Ta'ala menyembunyikan, jadi jangan sampai kita nampakkan rupanya kita diterik oleh Allah Ta'ala. Diterik oleh Allah Ta'ala. Kenapa kita terik Allah Ta'ala? Kita nak dan Allah boleh diterik ke? Tak boleh diterik ya. Takut kita diterik oleh Allah Ta'ala. Berapa perkara Allah Ta'ala sembunyikan ya. Baik. Menyembunyikan dia akan benci di dalam halimnya, iaitu yakni menahan marah dan murkanya. Masya Allah. Halim apa halim? Halim tak lekas tindak. Itu namanya sifat halim. Allah Ta'ala sifat halim, tak lekas tindak. Delay. Maknanya delay. Delaykan tindakan murkanya. Itu namanya halim. Aku buat maksiat, buat apa? Kok masih jadi imam ya? Aku dengki dan gitu gini. Kok masih jadi ustaz ya? Ni agaknya Allah Ta'ala sayang lah. Maknanya benda aku buat tu tak dosa sangat lah. Ataupun pasal pahala aku cukup bagus. Sebab itu benda tu kiranya angus dosanya. Seolah-olahnya Allah Ta'ala sembunyikan murka dia di sebalik halim dia. Na'udzubillah. Segala orang kafir yang tak nak beriman ya, Allah Ta'ala tindak tak mereka sekarang? Tidak ya. Tetapi Allah Ta'ala murka tak? Na'udzubillah min zalik ya. Tu jangan mereka sangka apa. Lu orang sembahyang pun apa dapat macam-macam. Begitu ya. Kita yang kalau tak ada beriman pun lagi sejahtera pada kamu. Kan banyak kita dengar sekarang kan. Pandang umat Islam sebagai ngecehkan saja kan. Awak bilang awak agama Islam, agama sikit yang halal lah, haram lah, itu gini. Tapi apa kamu dapat? Pun teruk juga. Kami apa kami dapat? Jadi seolah-olah dia tu dibela oleh Allah. Orang-orang yang tak mengerti akan mengatakan, ya tak ya juga ya. Kau jangan bimbang. Kadang-kadang dimurka Allah, tapi disembunyikan di balik halimnya. Untuk apa istilahnya? Kompol lemak. Nanti sekali dibantai dengan sedapnya. Na'udzubillah min dzalik. Istilah kita bilang apa? Kompol lemak lah ya. Biar cukup lemaknya kan kita bilang kan ya. Begitu ya. Itu apa? Jadi Allah Ta'ala sembunyikan bencinya di balik halimnya. Dan menyembunyikan dia adil di dalam murahnya. Allah menyembunyikan adil di dalam murahnya. Allah Ta'ala murah. Berikan fulan sekian. Itu adil dia. Itu adil dia ya. Itu keadilan dia. Jangan kau nampak macam seolah-olah macam kok aku tak dapat, kok fulan dapat. Itu dengan keadilan Allah Ta'ala. Dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bulan boleh dapat macam-macam dengan kemurahan Allah Ta'ala. Itu dengan bijaksananya, dengan keadilannya ya. Baik. Dan menyembunyikan dia akan celaka dalam beberapa bagai nikmatnya di dalam dunia. Na'udzubillah. Dapat macam nikmat tapi dalam celaka rupanya. Ini akhir zaman khususnya tuan-tuan sekalian. Akan banyak perkara-perkara ini akan banyak berlaku. Daripada pihak orang yang hamba-hamba yang derhaka jahat, Dajjal and the group lah. Semua kuncu-kuncu dan cabang-cabangnya semua tu semua akan sejahtera.
mewah, sihat, tenteram, bisnes dia bagus, ekonomi dia naik, tempat dia tak ada wabak, tempat dia tak ada gempa, tempat dia tak ada apa, semua diberikan Allah secukup-cukup nikmat. Sampaikan orang Islam yang tak kuat hatinya pandang, inilah tuan-tuan kita, inilah orang yang pandai kendali, inilah orang yang elok, semuanya begitu ya. Semuanya itu ya diberikan berbagai-bagai nikmat ya dalam dunia ya, tetapi menyembunyikan celaka. Itu semua orang dikutuk Allah Taala tak? Ini dikutuk, na'udzubillah min zalik ya. Dikutukkan sedangkan mereka dalam nikmat, macam-macam nikmat. Sedangkan mereka dikutuk oleh Allah Ta'ala, tak imannya lain, derhakanya lain, ajak orang jahat lain, maksiatnya lain, semuanya itu ya. Itu adalah kecelakaan, tapi diselubungi dengan kenikmatan. Hati-hati, ini kena jaga, kena pegang betul-betul. Ini semua bukan kisah, oh ni kisah bab pendeta-pendeta agaknya. Bukan pendeta-pendeta untuk orang macam kita. Kita hidup dalam zaman ini, jadi kau jangan pandang orang dalam nikmat tu semuanya itu adalah bagus. Kau kena takut. Kadang-kadang itu istidraj ya, murka Allah Ta'ala. Makin dia derhaka, makin nampak. Mungkin dia derhaka, mana kita tahu sebab benda yang dibuat itu dah tentu benda tak diredai oleh Allah Ta'ala. Tapi kok lagi mewah, lagi stabil, lagi apa semua. Baik individu, baik puak, baik negara. Kalau yang jahat akan stabil, yang jahat akan tenang, yang jahat ekonomi akan baik, yang jahat keadaannya akan okey. Na'udzubillah. Itu semua tu adalah takut. Ini kita sebut tentang tipu daya ya. Ini kita sebut senang benda yang disembunyikan oleh Allah ya. Kita senang bertunjukkan. Bukan kita bilang, oh negeri yang stabil semua tu tak bagus tak gitu. Cuma di situ ada sembunyikan celaka di balik nikmat. Celaka di balik nikmat. Kenapa? Kalau orang derhaka tu kiranya celaka. Habis cerita. Tak payah kau nak argue, tak payah kau nak kasih penjelasan. Kalau kau derhaka, nikmat yang kau dapat tu namanya celaka yang disembunyikan di balik nikmat. Begitu ya. Kalau kau taat, kau dah taat pun takut itu istidraj. Ini kan pula kalau dah derhaka, itu namanya celaka di balik nikmat, ya. Maka kita jangan terpengaruh. Jangan idamkan apa yang mereka ada. Apa yang mereka ada? Nikmat. Apa yang mereka ada? Celaka di balik nikmat. Sudah. Begitu ya. Dan menyembunyi akan marahnya dan murkanya di dalam bagai tutupnya. Allah Ta'ala sembunyikan marahnya, sembunyikan murkanya di balik berbagai tutupnya. Allah Ta'ala tak buka aib kita, Allah Ta'ala tak dedahkan kita buat macam-macam, tapi sebenarnya Allah Ta'ala marah tak? Murka. Di balik tutupnya Allah Ta'ala tak gemblangkan aib kita. Dah buat dosa banyak, telan duit sampai ratus-ratus ribu pun ada banyak, tapi Allah Ta'ala tak paparkan dia depan orang ramai. Allah Ta'ala tutup dia. Dan dia jangan sangka, maknanya aku ni masih baik lah. Allah Ta'ala sembunyikan murka di sebalik tutupnya. Di sebalik tutupnya. Nama baiknya konon dijaga oleh Allah Ta'ala. Nanti apabila dia berhadapan dengan Allah Ta'ala sendiri, tengok Allah Ta'ala murka dia ke tak murka dia. Ada orang berani tahu makan duit ya, gelapkan duit. Yang kata ratus, ribu pun berani tahu. Berani telan, ribu pun berani telan. Astaghfirullahalazim. Kalau dia cek dompetnya tebal agaknya. Allah ya. Ribu pun berani nipu tau. Ribu pun berani. Ribu bukan kecil tau, ribu. Agak-agak 10,000 ada tak orang makan? Ya. Ratus jangan cakap lah ya. Ribu pun ada. Agak 10,000 berani tak agaknya? Besar sangat agak tak berani agaknya lah ya. Ke ada? Jota? Alamak seramnya. Melindung. Kalau yang halal ya, jota pun takut ya. Hisapnya banyak ya. Ini kan pula yang haram ya. Alhamdulillah, kalau yang halal ya, jota pun seram ya. Nak beli apa ni, nak beli apa. Dia belum hisap tau. Nak beli apa pun aku dah bingung. Ini kan pula kalau yang haram ya. Barang jauhkan. Dan menyembunyi ia akan penolong kepada kekasihnya di dalam tangguhnya di dalam dunia. Baik. Menyembunyikan akan penolong kepada kekasihnya di dalam tangguhnya di dalam dunia. Allah, kekasih Allah Ta'ala, ada pertolongan daripada Allah, ada bantuan daripada Allah, ada belaan daripada Allah Ta'ala, tapi ditangguhkan. Dia biarkan sempit, biarkan cepit, biarkan orang kepit. Tetapi sebetulnya orang ini
dah di standbykan pertolongan daripada Allah, pembelaan daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyembunyikan penolong kepada kekasihnya di dalam tangguhnya. Tapi sebetulnya orang-orang tu kiranya orang ditolong Allah Ta'ala tak? Orang ditolong oleh Allah Ta'ala. Orang dibela Allah Ta'ala tak? Dia orang dibela oleh Allah Ta'ala. Tapi kok belum dapat lagi? Allah Ta'ala sembunyikan. Allah Ta'ala sembunyikan. Kenapa? Biar musuh-musuh Allah sangka ini orang aku boleh ganyang, ini orang aku boleh begini. Dia tak tahu ini orang dibela oleh Allah Ta'ala. Sampai waktu kau siap. Allah, ya, jangan nak bully orang sembarang-sembarang ya. Jangan nak bully orang sembarang-sembarang. Setengah orang memang dibela oleh Allah Ta'ala tapi disembunyikan. Maka diloloskan niat jahat kita pada orang itu. Diloloskan tindakan jahat kita kepada orang itu. Dan diloloskan segala kekejaman kita terhadap orang itu. Tetapi orang itu sedang dalam bantuan, sedang menunggu. Bila sampai bantuan Allah Ta'ala, habislah kita yang menganiayakan dia. Wallahu a'lam bissawab. Ya, ini semua masih bincang tentang istidraj ya. Takut sekali ya. Ini semua bukan untuk siapa tahu, untuk orang yang dah dapat nikmat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhiru da'wana.